20 hari menjelang Perlumba Letuh Langkawi 2014, penganjur mengambil keputusan mengurangkan jarak keseluruhan saingan daripada 1,507.6 km kepada 1,495.9 km. Laporan Syrazad Sani. Pengurangan hampir 12 km itu membabitkan laluan kemunca LTD LADC kali ini dari Tasik Kenyir ke Kuala Terengganu. Penganjur terpaksa mengurangkan jarak daripada 114.7 km kepada 103.3 km berikutan perubahan trafik dan proses naik taraf jalan. Bagaimanapun, penganjur memberi jaminan senario ini akan memberi kesan positif terutama pada laluan landai. Yang lebih menarik saya jangkakan adalah laluan loop di Kuala Terengganu, di mana daripada 8.1 km kepada 6.3 km jarak loop tu jika lagi pendek, mungkin perlumbaan tu akan jadi lagi menarik, lagi laju. Kerana kalau 8 km ni perlumba mempunyai strategi yang agak berlainan. Kalau because kita macam criterium race kan, jadi kalau kita pendekkan lagi laluan loop di peringkat akhir ni, saya rasa dengan jarak yang lebih pendek, perlumbaan akan jadi lebih pantas dan strategi dan taktik akan jadi lagi menarik. Setakat ini tidak ada perubahan terhadap bilangan barisan pasukan yang akan beraksi dalam ATDL kali ini. Malah Emir menjangkakan pasukan bertanding akan melakukan rombakan dalam usaha merebut jersi kuning. Di media-media antarabangsa telah pun keluarlah berita-berita mengenai pelumba yang akan bertanding. Saya ini akan berkayuh kat Tua Langkawi dan nampaknya perkembangan tu sangat menarik lah. Dan kita, saya jangkakan dalam minggu depan kemungkinan ada penukaran pelumba-pelumba mengikut strategi yang akan mereka buat untuk LTDL. Sebab saya rasa pencarian ataupun for the yellow jersey punya challenge is going to be the best ever lah. Letuh Langkawi bermula 27 Februari ini melibatkan laluan dari Pulau Langkawi ke Kuala Terengganu serta pengurangan 12 km daripada jarak asal perlumbaan.